Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Berjumpa lagi di YouTube channel Bedah Gusti, sebuah channel yang macam biasa akan membedah pelbagai kisah kontroversi, juga tidak ketinggalan kisah-kisah bintang-bintang Gusti kegemaran dan kegeraman anda. Baik, pada kali ini kita nak bercerita dan membedah tentang seorang lagi bintang Gusti kegemaran ramai dan merupakan pemenang kepada perlawanan Royal Rumble edisi 2023, tak lain dan tak bukan mimpi buruh Amerika, Cody Rhodes. Jom bersama-sama dengan saya kita membedah dan merungkai kisah tentang Cody Rhodes. Cody Rhodes dilahirkan sebagai Cody Garrett Runnels pada 30 Jun 85 dan merupakan anak kepada seorang bintang gusti profesional yang sangat terkenal, Virgil Runnels Jr. atau lebih dikenali sebagai Dusty Rhodes, bersama isteri keduanya, Michelle Rubio. Selain abang tirinya Dustin Rhodes, beliau mempunyai dua adik perempuan dari perkahwinan pertama bapanya. Apabila meningkat remaja, Cody secara sah menukar namanya kepada Cody Garrett Runnels Rhodes. Cody bersekolah di Leicester High School dan merupakan seorang anak muda yang berbakat dalam sukan kusti amatur ketika di sekolahnya. Beliau pernah menduduki tempat ke-6 dalam Division 78 kg ketika berada di tahun keduanya. Sebagai pelajar junior, beliau telah memenangi kejohanan negeri Georgia kategori 86 kg pada tahun 2003 dan mengulangi kejayaannya sebagai juara di tahun seniornya. Atas pencapaiannya ini, beliau telah merancang untuk bergusti amatur secara sambilan di Penn State University, namun akhirnya memutuskan untuk bergelar ahli gusti profesional seperti bapanya. Semasa di sekolah menengah juga, Cody turut bertindak sebagai pengadil di promotion gusti Turnbuckle Championship Wrestling milik bapanya Dusty Rhodes. Selain bergusti, Cody juga pernah menghadiri kelas lakonan selepas menamatkan sekolah menengahnya dan pernah mencuba nasib dengan menyertai beberapa studio lakonan untuk beberapa siri TV. Member ada rupa kan? Mana tahu boleh jadi pelakon hebat. Cody memberikan kredit kepada bapanya Dusty Rhodes kerana telah melatihnya bergusti sejak berusia 12 tahun. Tapi oleh sebab Cody ni masih muda ketika itu, maka latihan yang diberi kebanyakannya tertumpu kepada gerakan-gerakan gusti asas dan bagaimana untuk menerima hempasan di atas gelanggang. Tak cukup dengan berlatih bersama bapanya, Cody turut menimba ilmu gusti profesional daripada beberapa lagi ahli gusti ternama seperti Al Snow, Danny Davis, Ricky Morton dan tidak ketinggalan Randy Orton. Menggunakan nama sebenarnya Cody Runnels, beliau mula aktif bergusti sepenuh masa di Ohio Valley Wrestling OVW pada tahun 2006. Tanpa perlu menunggu lama, beliau sempat bergelar juara beregu Southern OVW sebanyak 2 kali bersama pasangannya Shawn Spears pada pertengahan tahun 2006 dan terus cemerlang dengan merangkul kejuaraan heavyweight OVW dan kejuaraan TV OVW tidak lama selepas itu. Setelah khatam pengajian di OVW yang merupakan pusat perkembangan bakat WWE ketika itu, Cody membuat kemunculan sulungnya di WWE di episod Raw pada 2 Julai 2007 menggunakan nama Cody Rhodes. Masa ini tak ada NXT, jadi mana-mana penggusti yang dirasakan layak akan terus diseratkan ke roster utama dan Cody terpilih ke jenama Raw. Cody muncul buat pertama kali di TV dalam segmen belakang tabir bersama bapanya Dusty Rhodes dan mendepani Randy Orton, di mana Randy Orton memperkenalkan dirinya kepada Cody dan kemudian menampar bapaknya Dusty sebagai tanda kurang ajar. Maksudnya kan Randy Orton membawa karakter legend killer yang jahatnya amat tu kan. Habis semua bintang-bintang legenda kena lempang, kena ludah, termasuk dia belasah. Dan salah seorang mangsa yang menjadi mangsa keragusan Randy Orton adalah Dusty Rhodes sendiri. Cody Rhodes beraksi dalam gelanggang WWE buat pertama kalinya dengan menentang Randy Orton, namun tewas di episod Raw pada 16 Julai 2007. Cody kemudian muncul di acara The Great American Bash untuk menghalang Orton daripada terus menyerang bapanya. Malam berikutnya di Raw, Cody mencabar Orton untuk repeat semula perlawanan mereka, namun dendam dan amarah tu belum cukup untuk menewaskan Orton. Cody tewas sekali lagi dan Orton menyusuli kekalahan itu dengan menendang kepada Dusty Rhodes dengan kejamnya. Cody berjaya menggapai kejuaraan pertamanya apabila bergelar juara beregu Raw bersama Hardcore Holly
dengan menewaskan pasangan Landscape dan Trevor Murdoch di acara ulang tahun ke-15 Monday Night Raw pada September 2007 dan di acara Night of Champions pada Mei 2008. Cody bertindak mengkhianati rakan regunya Hardcore Holly dengan berpihak kepada sekutu yang lebih fresh dan muda iaitu Ted DiBiase, anak kepada bintang legenda $1 Million Man, seterusnya bergelar juara beregu Raw buat kali kedua dan bertukar menjadi geng jahat. Cody dan DiBiase terus melebar luaskan pengaruh mereka apabila tidak lama kemudian berpakat bersama Manu, anak kepada bintang gusti legenda Samoa Alpha, sekaligus membentuk satu pakatan yang menggabungkan bintang-bintang gusti generasi kedua. Tak lama kemudian, Cody dan DiBiase dibawa masuk pula ke dalam pasukan Randy Orton untuk berentak dalam perlawanan tradisi Survivor Series dan natijahnya mereka terus membina kerjasama dengan membentuk gagasan trio yang diberi nama The Legacy sebagai simbol kepada meneruskan legasi bapa mereka yang menjadi bintang gusti hebat di era terdahulu. Ketika bersama dalam trio Legacy inilah Cody terus maju mendaki ke status bintang main eventer kerana banyak terlibat dengan pertelingkahan bersama musuh-musuh ketua mereka Randy Orton, termasuk mencipta sengketa bersama keluarga Vince McMahon dan Triple H. Kacau bilau yang dicetuskan oleh The Legacy ini akhirnya membuatkan Triple H terpaksa membina semula pakatan The Generation X bersama Shawn Michaels dan berjaya mengajar dua budak muda ini dengan menumpaskan mereka di acara SummerSlam 2009. Legacy dan DX terus bersengketa dengan beberapa kali dipertemukan dalam beberapa lagi siri perlawanan dan mereka turut terlibat dengan memberikan bantuan luar serta campur tangan dalam beberapa perlawanan bagi perebutan kejuaraan WWE yang melibatkan ketua mereka Randy Orton. Hubungan Orton dengan DiBiase dan Cody mula retak apabila di acara Elimination Chamber 2010, Cody telah menghulurkan batang besi kepada DiBiase dan ia digunakan untuk menghentak kepala Orton sehingga menyebabkan The Viper tersingkir dalam perlawanan tersebut. Orton membalas dendam di Raw malam berikutnya dan akhirnya ketiga mereka dipertemukan dalam perlawanan 3 penjuru di acara WrestleMania 26 di mana Orton berjaya menumbangkan kedua budak muda yang dah semakin besar kepala tersebut. Susulan WWE Draft yang berlangsung pada tahun 2010, Cody telah dipindahkan ke jenama SmackDown dan pada 25 Jun 2010, Cody mula mengubah karakternya kepada seseorang yang bersifat narsistik dan suka membangga-banggakan dirinya. Ketika ini, beliau mendakwa yang dirinya adalah bintang paling kacak di WWE dan meminta semua pihak memanggilnya sebagai Dashing Cody Rhodes. Bagi menaikkan lagi saham karakter ini, setiap minggu Cody akan berkongsi pelbagai grooming tips dan bagaimana untuk sentiasa tampil dalam keadaan kacak dan kemas. Ketika bergusti pula, Cody akan secara berhempas pulas sentiasa melindungi bahagian mukanya. Setiap kali kena pukul je di bahagian muka, maka beliau akan terus berhenti bergusti dan tengok cermin. Takut-takut wajahnya tercedera dan menjejaskan kekacakannya. Pada 21 Januari 2011, Cody yang ketika ini bersengketa dengan Rey Mysterio telah saling bergusti dan pada satu ketika, Mysterio telah memukul muka Cody menggunakan pendakap lutut sehingga menyebabkan Cody mengalami kepatahan hidung dalam perlawanan itu. Ia menyebabkan Cody mengisytiharkan yang dirinya kini dah tak kacak lagi dan memerlukan beliau untuk menjalani pembedahan bagi membentuk semula struktur wajahnya. Cody tak dilihat di kaca TV selama beberapa minggu pasca insiden tersebut dan sekembalinya selepas itu, beliau telah memakai topeng bagi melindungi mukanya dan bertindak menyerang Rey Mysterio untuk membalas dendam. Cody juga secara licik dan kejam sering menggunakan topeng mukanya yang keras ini sebagai senjata setiap kali bergusti. Karakternya kali ini juga nampak lebih gelap di mana Cody sendiri pernah mengatakan yang gimmick Undashing Cody Rhodes ini adalah antara karakter kegemarannya sepanjang bergusti. Cody berjaya menumpaskan Mysterio di acara WrestleMania ke-27 dan terus bermaharajalela di SmackDown untuk beberapa bulan berikutnya. Bagi menambahkan lagi rasa meluat para peminat kepada karakter Undashing ini, Cody bersama dengan beberapa orang pembantunya akan mengagihkan beg kertas kepada para penonton setiap kali muncul dalam segmen promonya. Cody mengarahkan penonton untuk menutup kepala masing-masing bagi menutup segala kehodohan dan ketaksempurnaan mereka. Cody turut mengenakan beg kertas ini di kepala lawannya setiap kali settle mengalahkan mereka dalam gelanggang.
Cody berjaya menggenggam kejuaraan solonya yang pertama apabila menumbangkan Ezekiel Jackson dan bergelar juara antarabendua pada 12 Ogos 2011. Beliau juga bertanggungjawab memperkenalkan semula bengkung kejuaraan antarabendua dengan reka bentuk klasik berwarna putih ini bagi menggantikan bengkung kejuaraan berbentuk oval yang telah digunakan sejak penghujung tahun 1990-an lagi. Tujuannya memperkenalkan bengkung kejuaraan klasik ini hanya satu, bagi memberikan nilai prestij semula kepada kejuaraan mid-card tersebut yang sebelum ini kurang diberikan tumpuan dan diambil serius oleh banyak pihak. September 2013, Cody mula bekerjasama dengan abang tirinya Dustin Runnels atau lebih dikenali sebagai Goldust. Oleh kerana kedua mereka dilihat tak ngam dengan Triple H, Cody telah dipecat secara kayfabe oleh Hunter. Hakikatnya, ia sebenarnya waktu cuti buat Cody yang ketika itu hendak melangsungkan perkahwinan dan berbulan madu bersama isterinya yang merupakan juruhebah gelanggang WWE, Aiden Styles atau nama sebenarnya Brandy Reed. Oleh sebab Cody kononnya telah dipecat secara tidak sah, maka bapa mereka Dusty Rhodes turut bangkit mempertahankan anaknya sehingga sanggup ditumbuk oleh bala Triple H, Big Show. Hubungan adik abang antara Cody dan Goldust menampakkan keserasian apabila di acara Battleground 2013, mereka berjaya merampas kejuaraan beregu daripada Roman Reigns dan Seth Rollins dan berjaya mempertahankan kejuaraan ini sehingga ke acara Royal Rumble 2014 apabila mereka tewas kepada The New Age Outlaws. Pada 16 Jun 2014, Cody sekali lagi menukar gimmicknya kepada Stardust, nama yang sama digunakan bapanya Dusty semasa bergusti di American Wrestling Association. Stardust tampil dengan cat muka, bodysuit dan berperangai ala-ala abangnya Goldust. Stardust dan Goldust beraksi bersama sehingga berjaya menggenggam kejuaraan beregu WWE buat kali kedua dengan menumbangkan The Usos di acara Night of Champions 2014. Hubungan kedua beradik ini berakhir apabila pada Februari 2015, Stardust telah mengkhianati abangnya Goldust dengan melancarkan gerakan penyudah Crossroads ke atas abangnya itu. Mereka kemudian berentap di acara Fastlane dengan menyaksikan kemenangan Goldust dan sengketa mereka nyaris dibawa ke WrestleMania bulan berikutnya. Namun Vince McMahon tidak meluluskan perlawanan ini kerana beranggapan ia tidak cukup bagus untuk diletakkan di WrestleMania. Karakter Stardust kemudian berevolusi lagi apabila kini ia digambarkan seperti watak jahat dalam komik dan ia membawa kepada konfrontasi bersama pelakon Stephen Amell yang popular dalam siri TV Arrow. Di acara SummerSlam 2015, Stardust dan Wade Barrett tumpas kepada Amell dan Neville dan kemudian cuba untuk bangkit kembali dengan bekerjasama dengan pasukan The Ascension, seterusnya membentuk gagasan The Cosmic Wasteland. Geng jahat angkasa lepas lah ni konon-kononnya. Oleh sebab karakternya dilihat semakin merudum dengan sering tewas dan tak mendapat slot yang baik di kaca TV, Cody pada 21 Mei 2016 telah mendedahkan di Twitter yang beliau telah meminta pelepasan daripada WWE dan permintaannya itu telah diluluskan sehari kemudian. Menurut Cody, beliau kecewa dengan pihak kreatif WWE dengan berdakwa yang beliau telah meminta agar gimmick Stardust ini ditamatkan sejak 6 bulan lalu dan telah memberikan idea lain untuk karakternya. Namun semuanya tidak diendahkan oleh pihak WWE. Ketika membawa watak Stardust ini juga, Cody lebih banyak dilihat bergusti di rancangan kelas bawahan seperti main event yang tak ramai pun orang menontonnya. Banyak pihak yang terkejut dengan berita pelepasan Cody ini kerana faktor bapanya yang telah lama berkhidmat di belakang tabir WWE sejak tahun 2005. Namun kesalahan tak diletakkan di bahunya kerana sedar apa yang sedang Cody lalui di WWE di mana beliau tidak digunakan sebaiknya. Menurut Cody lagi, Triple H sendiri berasa amat kecewa kerana banyak yang beliau telah lakukan bersama bapanya di NXT. Pernah satu ketika Triple H macam mengungkit kepada Cody, "Aku terkejut dengan apa yang kau rasa ni setelah apa yang aku buat untuk keluarga kau selama ini." Tapi Cody membalas, "Aku bukan bapa aku. Aku tak boleh nak kekal di sini semata-mata apa yang kau dah bagi pada bapa aku selama ini. Aku hargai apa yang kau dah buat selama ini, tapi bapa aku pun dah tak ada lagi. Biarlah aku menjadi diri sendiri," kata Cody kepada Triple H. Selepas meninggalkan WWE, Cody terus bergusti di bawah nama sebenarnya di pelbagai promotion bebas, tetapi sering menggugurkan nama belakangnya Rhodes untuk mengelakkan konflik dengan WWE.
Cody telah bergusti di banyak promotion antaranya seperti Evolve, Pro Wrestling Guerrilla dan juga What Culture Pro Wrestling. Tidak ketinggalan, Cody turut membuat kemunculan di Impact Wrestling pada tahun 2017 dan menandatangani kontrak 2 tahunan bersama Ring of Honor sekaligus menjadi juara heavyweight ROH dengan menumpaskan Christopher Daniels di acara Best in the World 2017. Pada penghujung tahun 2016 ini juga, Cody turut meluaskan lagi empire-nya apabila terbang ke Jepun dengan menggunakan nama The American Nightmare Cody dengan menyertai New Japan Pro Wrestling dan turut menjadi anggota The Bullet Club. Cody berjaya menumbangkan Juice Robinson di acara Wrestle Kingdom 11 di Tokyo Dome dalam perlawanan sulungnya di sana. Pada 24 Oktober 2018, Cody mengumumkan bahawa beliau tidak lagi ada kena-mengena dengan Bullet Club, namun akan terus bekerjasama dengan Kenny Omega, The Young Bucks, Hangman Page dan Marty Scurll dalam sebuah kumpulan yang dikenali sebagai The Elite. Sebelum itu, pada Mei 2017, penganalisis Gusti Dave Meltzer ada membuat satu statement yang katanya pertunjukan Gusti bebas atau indie ini tak akan dapat menjual dan memenuhkan arena yang mempunyai 10,000 tempat duduk jika dianjurkan di Amerika Syarikat. Cody bersama-sama dengan The Young Bucks mencabar idea itu dengan merancang sebuah acara khusus untuk tujuan menarik 10,000 peminat hadir ke arena dan membuktikan Dave Meltzer ni terkhilaf. Pada Mei 2018 telah diumumkan bahawa acara ini dinamakan All In. Ironinya, pada 13 Mei 2018, tiket All In ini habis terjual dalam masa hanya 30 minit. Di acara itu, pada 1 September 2018, Cody berjaya mengalahkan Nick Aldis untuk memenangi kejuaraan heavyweight dunia NWA. Pada November 2018, beberapa trademark tanda dagang telah difailkan di Jacksonville, Florida yang menunjukkan akan muncul dan akan dilancarkan sebuah promotion Gusti baharu. Pada 1 Januari 2019, All Elite Wrestling AEW telah diumumkan dalam satu sidang media di Jacksonville dengan Cody mendedahkan bahawa dirinya bersama Matt dan Nick Jackson dari Young Bucks dan Kenny Omega akan berkhidmat sebagai Night President Executive serta menjadi penggusti untuk promotion ini. Bersama syarikat yang dipayung modalnya oleh Tony Khan, seorang bilioner di Amerika Syarikat, Cody dan The Young Bucks telah menandatangani kontrak selama 5 tahun dengan syarikat ini. Pada acara sulung mereka pada 25 Mei 2019, Double or Nothing, Cody telah menewaskan abangnya Dustin Rhodes dalam perlawanan yang sangat klasik dan epik sehingga memungkinkan perlawanan ini memenangi perlawanan terbaik tahun tersebut daripada Pro Wrestling Illustrated. Selama berada di AEW, Cody telah merangkul kejuaraan TNT dan menjadi antara main eventer yang sering menjadi ayam tambatan di setiap acara AEW. Namun beliau tak berkesempatan untuk bergelar juara dunia AEW kerana pernah tewas sekali kepada Chris Jericho, di mana dalam stipulasi perlawanan itu, sekiranya Cody tewas di acara Full Gear 2019 itu, maka Cody tak akan dapat lagi peluang untuk merebut kejuaraan dunia AEW. Penerimaan penonton dan peminat AEW terhadap Cody juga agak bercampur baur. Penonton seakan tak berapa berminat dengan dirinya dan sering menjadi kritikan yang mendakwa beliau ini begitu try hard untuk tampil sebagai bintang suka ramai di promotion ini. Jadi banyaklah cakap-cakap yang seakan merendahkan Cody sehingga beliau menjadi antara yang dicemuh oleh Internet Wrestling Community IWC. Ditambah pula dengan isterinya Brandy yang juga didakwa asyik mencuri spotlight di AEW sehingga sering dibu peminat setiap kali muncul di kaca TV. Perlawanan terakhir Cody di AEW adalah pada 22 Januari 2022 apabila beliau tewas kepada Sammy Guevara di acara Beach Break dalam satu perlawanan bertangga bagi merebut kejuaraan TNT. Pada 15 Februari 2002, beberapa sumber melaporkan bahawa Cody dan isterinya Brandy telah meninggalkan AEW kerana gagal mencapai kata sepakat dalam hal pembaharuan kontrak mereka. Spekulasi mula bertiup seawal bulan Mac 2022 apabila dilaporkan bahawa Cody telah menandatangani kontrak semula bersama WWE dan cakap-cakap itu menjadi kenyataan apabila di acara WrestleMania 38, Cody Rhodes telah menjadi kejutan dengan menjadi lawan misteri kepada Seth Rollins dan membuat kemunculan semula selepas 6 tahun meninggalkan WWE. Malam berikutnya di acara Raw, Cody menyatakan yang tujuannya kembali semula ke WWE adalah untuk bergelar juara WWE, sesuatu yang tak sempat dikecapi oleh mendiang bapanya, Dusty Rhodes.
Cody terus mendapat spotlight dan push yang kau-kau oleh WWE sejak itu. Malah keberaniannya beraksi dengan otot pectoral di dada yang terkoyak di acara Hell in a Cell 2022 sering diberikan highlight bagi nak menampakkan betapa powernya insan bernama Cody Rhodes ini. Malah Dave Meltzer turut memberikan penarafan 5 bintang terhadap perlawanan sangkar neraka di antara Cody dan Rollins tersebut, sesuatu yang sudah lama tidak diterima oleh mana-mana perlawanan di WWE sejak tahun 2011. Selepas pelbagai klip yang mendokumentasikan pemulihan Cody daripada kecederaan dipertontonkan saban minggu, di episod Raw pada 16 Januari lalu, The American Nightmare mengumumkan bahawa beliau akan kembali dan bersaing dalam perlawanan Royal Rumble lelaki di Royal Rumble edisi 2023. Cody Rhodes masuk di tempat ke-30 dalam perlawanan Royal Rumble dan berjaya menyingkirkan Gunther untuk memenangi perlawanan itu. Dengan ini, Cody Rhodes menjadi salah seorang daripada 5 bintang WWE yang memenangi Royal Rumble dari tempat ke-30, mengulangi rekod yang dicatatkan oleh Undertaker pada 2007, John Cena pada 2008, Triple H 2016 dan Brock Lesnar pada tahun 2022. Jadi itu dia cerita perjalanan karier Cody Rhodes dari awal sehinggalah waktu terkini ini. Kita harapkan Cody akan terus menyinar dan harapnya supaya tak di overpush lah, kerana takut-takut nanti apa yang berlaku kepada Roman Reigns dan juga kepada dirinya di AEW akan berulang semula di WWE kerana peminat dah mula jelak kerana beliau terlalu di overpush dan terlalu diangkat setinggi langit. Baik, kita tengok sikit beberapa fakta tentang Cody Rhodes yang mungkin kita tak berapa tahu. Baik, fakta pertama, Cody ni sebenarnya adalah juga anak saudara kepada beberapa ahli gusti legenda profesional, iaitu Jerry Sachs daripada Nasty Boys dan juga Fred Ottman atau lebih dikenali sebagai Typhoon, Tugboat dan juga Shockmaster. Dan juga beliau ni juga merupakan cucu angkat kepada Magnum TA. Dan seperti katakan tadi, pada September 2013, Cody telah berkahwin dengan ahli gusti profesional yang kemudian menjadi pengulas dan juruhebah gelanggang Brandy Reed. Pasangan ini mempunyai seorang anak bersama. Siap ada disiarkan pengumuman tentang anak dalam kandungan Brandy ni di Dynamite beberapa tahun lepas. Poyo gila. Dan Cody Rhodes juga merupakan peminat siri permainan video The Legend of Zelda, di mana beliau sering menggabungkan gaya dan ring gear-nya mirip kepada watak dalam permainan itu. Beliau menyatakan bahawa setiap tahun akan memainkan semula permainan video yang berjudul A Link to the Past itu. Cody juga adalah peminat komik dan pernah memakai ring gear yang diilhamkan oleh watak Archangel dan Mr. Sinister daripada X-Men. Omega Red dan Cyclops pula adalah watak fiksyen kegemarannya bersama-sama dengan Inhumans, dan beliau secara peribadi turut memiliki kabinet permainan video arcade X-Men edisi 1992. Baik, itu dah cerita tentang Cody Rhodes yang boleh kita rungkai dan bedah bersama pada kali ini. Terima kasih kepada anda semua yang menonton. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi dalam edisi Bedah Gusti akan datang. Jangan lupa like, subscribe dan share. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.